Profesor Datuk Dr. Adiba Kamaruzaman, anak jati Kelantan yang dilahirkan pada 16 Disember 1963. Beliau mendapat pengajian awal di Universiti Monash, Australia pada tahun 1987 dan mendapat latihan dalam perubatan dalaman dan penyakit berjangkit di Pusat Perubatan Monash dan Hospital Penyakit Berjangkit Fairfield, Melbourne, Australia. Profesor Datuk Dr. Adiba merupakan seorang pakar penyakit berjangkit negara yang telah menubuhkan Pusat Kecemerlangan Penyelidikan AIDS. Kini memegang jawatan sebagai pengerusi Yayasan AIDS Malaysia, beliau turut menerima banyak penghargaan serta pengiktirafan tempatan dan antarabangsa atas sumbangannya dalam perubatan dan penyakit berjangkit. Perlantikan beliau sebagai anggota Majlis Sains Pertubuhan Kesihatan Sedunia baru-baru ini turut membanggakan semua pihak sekaligus menjulang nama Malaysia di peringkat antarabangsa.